2021 dijalankan secara sidang video Zoom di atas persetujuan semua pihak berikutan Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 4. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Dato Ahmad Kamal bin Muhammad Shahid, Hakim Mahkamah Tinggi Bahagian Kuasa-Kuasa Khas 1. Seterusnya, Mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding sedang berjalan kerana dikuatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Terima kasih. Dipohon kepada wakil-wakil yang hadir pada hari ini bagi pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor untuk memperkenalkan diri. Silakan. Dengan izin Yang Arif, Rohaizah binti Hamzah, Peguam Kanan Persekutuan bagi pihak Peguam Negara. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, saya Nik Alin Zurina binti Nik Abdul Rashid bagi pihak Majlis Peguam. Dengan izin Yang Arif, saya Sarguna Kumari. Hari ini saya mewakili Jawatan Kuasa Peguam Selangor, Kuala Lumpur dan juga Johor. Terima kasih. Terima kasih. Mahkamah akan memanggil nombor petisyen satu persatu. Apabila nombor petisyen dipanggil, pempetisyen diminta berdiri dan memperkenalkan diri. Kemudian peguam pengusul atau mover akan membacakan latar belakang pempetisyen sehingga selesai. Dengan izin Yang Arif, petisyen pertama 1827602-2019. Silakan P1, kenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Izzati binti Zulkifli, pempetisyen pertama. Silakan M1. Dengan izin Yang Arif, saya Amalia Marsita binti Hamdan hadir sebagai peguam pengusul bagi pihak pempetisyen Izzati binti Zulkifli pada hari ini. Bersama saya pada hari ini ialah rakan bijaksana saya daripada Jabatan Peguam Negara, Puan Rohaizah binti Hamzah, dari Majlis Peguam Malaysia, Cik Nik Alin Zurina binti Nik Abdul Rashid, dan dari Jawatan Kuasa Peguam Selangor, Cik Sarguna Kumari Munusami. Dengan izin Mahkamah yang mulia, pada hari ini, saya ingin membacakan sedikit latar belakang pempetisyen. Pempetisyen bernama Izzati binti Zulkifli dan dilahirkan di Kelang, Selangor. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di SRK Padang Jawa dan SMK Perempuan Bukit Kuda Kelang pada peringkat menengah. Dengan keputusan cemerlang dalam Sijil Pelajaran Malaysia, SPM, pempetisyen kemudiannya telah menyambung pelajaran di Universiti Teknologi Mara, UiTM dalam program asasi undang-undang dan ditawarkan penyambungan pengajian di institusi yang sama dalam program Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang Kepujian. Setelah menamatkan pengajian, pempetisyen kemudiannya telah menjalani latihan dalam kamar di bawah bimbingan Puan Izian Syazwani binti Abdul Aziz di Tetuan Syahra, Ezat dan Izian. Selain itu, pempetisyen juga berjaya menamatkan pengajian dalam program Diploma Lanjutan Syariah dan Amalan di universiti yang sama. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen dengan rendah hati ingin mengucapkan terima kasih tidak terhingga kepada beberapa individu yang sentiasa berada di sampingnya dan tidak pernah putus memberikan sokongan dan doa sehingga hari ini. Di hari yang bermakna ini, pada hari ini juga adalah hari lahir arwah ibunya, Siti Hazah binti Husain, yang telah meninggal dunia 3 bulan yang lepas disebabkan oleh wabak COVID-19. Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih buat arwah kerana tidak pernah putus memberikan sokongan, doa dan nasihat sehingga ke nafasnya yang terakhir. Seperti pesanan melalui nota yang ditinggalkan oleh arwah ibunya, pempetisyen berjanji akan sentiasa tabah dalam menghadapi dugaan hidup dan pempetisyen percaya bahawa apa yang dicapai pada hari ini adalah berkat, redha dan doa seorang ibu yang tiada hijab. Oleh itu, pempetisyen ingin menghadiahkan kejayaan pada hari ini buat arwah ibunya. Al-Fatihah.
Selain itu, Pempetisyen juga ingin merakamkan jutaan terima kasih buat ayahnya, Zulkifli bin Syarif, kerana telah banyak berkorban tenaga dan kudrat demi memastikan Pempetisyen mendapat pendidikan yang sewajarnya, kerana beliau percaya bahawa ilmu merupakan asas kepada sesuatu kejayaan. Tanpa pengorbanan dari seorang ayah, tidaklah Pempetisyen dapat mencapai apa yang dicapainya pada hari ini. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada abangnya, Muhammad Izzuan Hafiz, kerana sanggup berkorban dalam membantu ayah memastikan adik-adiknya dapat belajar dalam keadaan yang serba selesa dan mencukupi. Selain itu, Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Kak Mira, Alif, Yuyu, Maman, Uda, Pak Uda, Kak Balkis, Abang Rahim, Fendi dan Kak Dian kerana sentiasa membantu dan memberi sokongan buat Pempetisyen dari pelbagai aspek. Pempetisyen juga ingin menyampaikan rasa terima kasih yang tidak terhingga buat Puan Izian Syazwani, Puan Syahranita dan Encik Izzat kerana telah memberi peluang bagi Pempetisyen untuk menimba ilmu dari pengalaman mereka serta memberi tunjuk ajar dalam lapangan undang-undang ini. Doa, sokongan dan nasihat yang mereka berikan amat Pempetisyen hargai. Tidak ketinggalan, Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih buat sahabat-sahabat iaitu Atikah Azizi, Amira Rozi, Akila Zulaika, Fatin Kamila, Mira Arais, Lala, Ilaisha, Nat, Hafiz, Ifana dan Husna yang sentiasa ada di saat jatuh dan bangun Pempetisyen, yang sentiasa membantu dan mendoakan yang terbaik buat Pempetisyen. Akhir kata, Pempetisyen berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa merahmati dan melindungi insan-insan baik ini. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara oleh Mahkamah yang mulia ini. Saya percaya semua kertas kausa berada dalam keadaan teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai sebarang bantahan ke atas petisyen ini. Dengan ini, saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen Izzati binti Zulkifli diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profession Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Izzati binti Zulkifli untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kedua 18-1262-09-2020. Silakan P2 perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Nurul Fariha binti Wahid Nordin, Pempetisyen kedua. Silakan M2. Dengan izin Yang Arif, saya Ning Effendi bin Abdul Rashid, hadir bagi pihak Pempetisyen Nurul Fariha binti Muhammad Nordin, rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan kepada Yang Arif terlebih dahulu. Yang Arif, hari ini ditetapkan untuk pendengaran petisyen untuk Pempetisyen diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, sebelum saya mengusulkan pendengaran permohonan Pempetisyen yang memohon untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, izinkan saya memperkenalkan Pempetisyen terlebih dahulu.
Pempetisyen Nurul Farihah binti Muhammad Nordin dilahirkan pada 12 Jun 1995 di Kinta Medical Center dan dibesarkan di Ipoh, Perak. Pempetisyen merupakan anak bongsu daripada 6 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Muhammad Nordin bin Surat dan Puan Hindun binti Ahmad Mansur. Yang Arif, pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Jalan Panglima Bukit Gantang, Ipoh, Perak sebelum menamatkan pendidikan menengahnya di Sekolah Bersama Penuh Integrasi Kubang Pasu, Bukit Kayu Hitam, Kedah. Setelah tamat persekolahan, pempetisyen telah mengambil keputusan untuk melanjutkan pelajaran dalam peringkat asasi undang-undang di Pusat Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Pempetisyen kemudian telah melanjutkan pelajaran ijazah sarjana muda dalam jurusan undang-undang di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Gombak, Selangor. Pempetisyen telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dan kepujian pada tahun 2019. Setelah menamatkan pengajian, pempetisyen telah menjalin latihan dalam kamar di bawah bimbingan dan penyelidikan Datin Sabrina binti Aini di Tetuan Aini Bamahaj and Partners dan telah pun menyempurnakan latihannya pada Jun 2021 yang lalu. Pempetisyen berasa amat syukur kerana dapat belajar di bawah bimbingan pengajar yang baik dan sanggup mengajar dengan penuh kesabaran. Pempetisyen juga berterima kasih kepada pengajar-pengajar beliau untuk segala ilmu, tunjuk ajar dan kepercayaan yang diberikan. Yang Arif, di hari yang bersejarah ini, izinkan saya merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih bagi pihak pempetisyen kepada individu-individu berikut yang telah banyak berjasa kepada beliau. Yang pertama, ayah pempetisyen, Allahyarham Muhammad Nordin bin Surat, yang semasa hidupnya tidak pernah jemu menyokong dan membantu dari segi kewangan supaya pempetisyen dapat melanjutkan pelajaran di Menara Gading. Jika ayah pempetisyen masih hidup, sudah pasti ayahnya akan merasa bangga dan gembira dengan pencapaian pempetisyen pada hari ini. Yang kedua, ibu pempetisyen, Hindun binti Ahmad Mansur, yang selalu memberi dorongan dan nasihat agar pempetisyen tidak mudah putus asa dalam meneruskan pengajian dalam bidang undang-undang ini sehingga berjaya menamatkan pembelajaran beliau. Ibu beliau telah menggalas kedua-dua tanggungjawab menjadi ibu dan ayah selepas kematian ayahnya. Yang ketiga, ahli keluarga pempetisyen yang tidak jemu mendengar keluh kesah apabila pempetisyen merasakan beliau tidak layak untuk menjadi seorang peguam. Mereka juga sentiasa memberikan kata-kata semangat supaya pempetisyen dapat menghabiskan latihan dalam kamar dengan jayanya. Yang keempat, skala peragaan juga buat rakan-rakan pempetisyen, terutamanya ICOR Batch 41 yang sentiasa membantu secara langsung dan tidak langsung serta menjadikan latihan dalam kamar pempetisyen amat bermakna dan satu pengalaman berharga yang tidak dapat dilupakan. Pempetisyen ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan yang sudi meraihkan hari yang bermakna ini bersama-sama dengan pempetisyen. Penghargaan ini juga dipanjangkan kepada master beliau, Datin Sabrina binti Aini, staf dan kaki tangan Tetuan Aini Bamahaj and Partners di atas segala tunjuk ajar dan nasihat serta layanan yang baik sepanjang latihan pempetisyen di firma tersebut. Akhir sekali, pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua kaki tangan Mahkamah Kuala Lumpur, Majlis Peguam Malaysia, Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur serta peguam-peguam yang telah banyak membantu dan membimbing pempetisyen sepanjang menjalin latihan dalam kamar. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa semua surat cara pempetisyen adalah dalam keadaan teratur dan pempetisyen merupakan seorang yang layak untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya mengikut Akta Profesion Undang-Undang 1976. Dan saya juga percaya bahawa tiada bantahan daripada pihak-pihak rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan. Dengan itu, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini mengusulkan agar pempetisyen Nurul Farihah binti Muhammad Nordin diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, peguam negara tiada bantahan. Tiada bantahan Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesion Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nurul Farihah binti Muhammad Nordin untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Saya dengan rendah diri mohon pempetisyen dibenarkan untuk menjubahkan dirinya. Ya, dipersilakan.
Terima kasih Ya Arif. Sama-sama. Dengan izin Ya Arif, petisyen ketiga 18-1291-09-2020. Silakan P3, perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Akmal Faik bin Muhammad Nur, pempetisyen ketiga. Silakan M3. Dengan izin Yang Arif, saya Chan Keng Ho, Peguam Pengusul mewakili pihak pempetisyen Muhammad Akmal Faik bin Muhammad Nur. Rakan-rakan bijaksana saya daripada pihak Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, pempetisyen ingin saya memperkenalkan dirinya di dalam bahasa Inggeris dan saya meminta izin untuk berterusan dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan. Sila teruskan. My Lord, the petitioner Muhammad Akmal Faik bin Muhammad Nur was born on the 19th of January 1997 at Kampung Tulang Laut, Johor Bahru. He is the third amongst 4 siblings who grew up under the care of his beloved parents, Muhammad Nur Sulaiman and Nodiza Kamaruddin. The petitioner completed his SPM at Maktab Rendah Sains Mara Baling in Kedah and thereafter pursued a foundation in law at UiTM Dengkil. The petitioner did well enough to be granted the opportunity to further his education at the Faculty of Law, University of Malaya. During his university years, the petitioner was active in managing various student bodies, demonstrating his leadership abilities and working for the betterment of the faculty. Upon graduation, the petitioner pursued his interest in corporate law and commenced pupillage at Messieurs Mahkamah and Philip Koh under the tutelage of Puan Surya Linda binti Ahmad. During his pupillage, the petitioner was exposed and trained to a wide array of legal practice under the guidance and wisdom of the partners and associates of Mahkamah and Philip Koh. The petitioner is grateful towards his pupil master, Puan Surya Linda binti Ahmad, for her kindness, wisdom, invaluable lessons, and even for the very robe that he is wearing today, which she bought for him. My Lord, the petitioner has a deep and profound interest in the practice of law. This is demonstrated from his involvement in the various roles he had chosen to undertake, including leadership roles as the director of the University of Malaya Moot Club. And he has also worked with International Committee of the Red Cross under the International Humanitarian Law Department. And he now works as a paralegal at Messieurs Azwan Rosli and Company, where he enjoys drafting commercial agreements. The petitioner believes that legal drafting is an art requiring legal skills, deep understanding of the law, and creative imagination. I am sure his creativity will be tested in the crucible of the courtroom in the next few years to come. Secondly, the petitioner is very thankful for his loving family who has taught him much of ethics and virtue. The petitioner is always concerned with questions of morality and ethics. He used to watch crime shows with his father, and his father would take the opportunity to explain how the law existed to protect families from the bad guys. The petitioner's father, Muhammad Noor, is a humanitarian officer under Mercy Malaysia, which explains the petitioner's inclination towards humanitarian values. The petitioner's mother, Puan Nodiza, taught him much of patience and learning to be kind. The petitioner also wishes to pay tributes to his late grandfather, Dato Sulaiman Muhammad Noor, for inspiring him to become a lawyer, to always be confident and courageous wherever he goes. Thirdly, there are just a few groups of people that the petitioner would like to thank for motivating him and supporting him throughout his journey. First of all, his brothers, Hadi, Amir, the late Abang Aidil, and his beloved cousins, Mama, Hanis, and Hafiz, because they have shown him so much unwavering love and support. Secondly, his closest friends, Sahira, Aisha, Corina, Muhaimin, Iqbal, Zarina, Zarif, Haziq, Hanan, Zahira, Steph, and Isaiah. He is most thankful for them and their lepak sessions during tough times. There's a third category identified as his beloved buddies. My Lord, I did try to
understand what is the difference between a close friend and a beloved buddy, and I could not tell the difference. This must be his drafting skills at play. And these people are Shafinas, Kabilan, Irdina, Badrul, Umira, Harish, Sophie, Mio, and Shamrin. These are people he considers to be his second family. And finally, his life coach and mentor, Mr. Teddy Daniels, for constantly believing in him. The petitioner is very grateful to be warmly welcomed to Azwan Rosli and Company by his colleagues Tasha, Tatsu, Alia, Dayah, and Ryan, his current employers, Mr. Azri Soh and Dato Azwan Rosli, constantly remind him, the more we give, the more we get back. My Lord, I have personally met the petitioner on a few occasions whilst he was in his studies and when he was a director of the UN Moods Club. I definitely find him to be a dynamic young man with a lot of passion and personality. I believe he is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor. I believe his papers are in order and that my learned friends from the various bodies have no objections. Dengan ini, saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen Muhammad Akmal Faik bin Muhammad Noor diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Izin Yang Arif, Peguam Negara tiada bantahan. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Muhammad Akmal Faik bin Muhammad Noor untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif, dan saya memohon kebenaran mahkamah untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Much obliged, my Lord. Yes, thank you. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, petisyen keempat 18-1577-10-2020, silakan P4, perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Wong Zi, Pempetisyen keempat. Silakan M4. Dengan izin Yang Arif, nama saya Ong Yujian, Peguam Pengusul yang mewakili pihak Pempetisyen Wong Zi. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak yang berbahagian Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk meneruskan hujahan dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan, silakan. Terima kasih. My Lord, may I present the petitioner, Wong Zi Ying. The petitioner was born on the 22nd of December 1996 and hails from Kuantan, Pahang. She is the eldest child of Mr. Wong Fok Choi and Madam Lee Chiu Ling. The petitioner had her primary education in SJKC C. Pei Chai before continuing her secondary education in SMK Alor Akar. The petitioner then continued her sixth form studies at SMK Abdul Rahman Talib and read law at the University of Malaya. Your petitioner commends her pupillage at Mrs. Richard Wee Chambers under the excellent tutelage of my learned friend and a personal friend as well, Mr. Richard Wee Thiam Singh. During her time at Mrs. Richard Wee Chambers, your petitioner was exposed to
the legal intricacies of civil litigation, corporate and conveyancing under the guidance of the partners and the associates of the firm. My Lord, today the petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to her family. She would like to thank her parents for their unwavering support, encouragement and sacrifice in every milestone in her life. To her siblings, Wong Zi Swan and Wong Hao Kang, who used to fight over desserts and snacks with her, the petitioner would like to thank them for having her back no matter what or how bad the fight gets. She hopes that now being in legal practice, she can now buy them all the desserts and snacks in the world. The petitioner would also like to thank her pupil master, Mr. Richard Wee, for his willingness to share his experiences, thoughts, wisdom, and also his passion for football, especially Everton Football Club, with her. To everyone past and present at the firm, the petitioner thanks each and everyone for their patient guidance and assistance. On this memorable day, the petitioner would also like to thank her mover, myself, who is willing to move her call despite the busy and tight schedule. My pleasure, actually. And the petitioner would like to thank all her friends from school, university, work for their constant support and blessing. She would like to thank the members from 1, the partners in crime, 2, Team Mood, 3, Wudang family, and 4, KK2CC. I'm sorry, my lord, she could be typing in code, but I'm just reading it as it is. Last but not least, the petitioner would like to thank Siu Ching, Sabrina Lee, Ziying, Richard Wong, and Wee Fong for their support and encouragement. And the petitioner would like me to end her introduction with a quote from Novak Djokovic. I truly believe that we are the creators of our own destiny and our own paths and what we really want. Yang Arif, saya percaya bahawa pempetisyen adalah orang yang sesuai dan layak untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah yang mulia ini. Saya percaya bahawa semua kertas kausa pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan terhadap petisyen ini. Oleh itu, saya dengan rendah diri memohon Mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan pempetisyen Wong Ziying sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, Peguam Negara tiada bantahan. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Wong Ziying untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk pempetisyen menyiarungkan jubahnya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-5 18-1675-11-2020. Silakan P5, perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Siti Nur Akasa binti Azli, pempetisyen ke-5. Silakan M5. Dengan izin Yang Arif, saya Kamal Arifin bin Abdul Majid, Peguam pengusul mewakili pihak petisyen ke-5 Siti Nur Akasa binti Azli. Bersama-sama saya pada hari ini adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor yang telah diperkenalkan sebelum ini kepada Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri ingin memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk memperkenalkan pempetisyen terlebih dahulu. Pempetisyen Siti Nur Akasa binti Azli dilahirkan pada 2 Februari 1996 di Hospital Papar, Sabah.
Pempetisyen merupakan anak kedua daripada 4 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Azli bin Ibrahim dan Puan Rupinah binti Muhammad Noh. Setelah menamatkan pengajian dalam tingkatan 6 di SMK Pasir Gudang 2, pempetisyen meneruskan pengajiannya di peringkat tinggi di dalam program ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian di Universiti Sultan Zainal Abidin Uniza di Kuala Terengganu. Yang Arif, pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamarnya di Tuan Othman Hashim & Co. di bawah bimbingan Puan Rosita binti Abdul Kasim selama 9 bulan. Bermula daripada 4 November 2020 sehingga 4 bulan Ogos 2021. Ya Arif, dengan rasa syukur dan nikmat kepada Yang Maha Esa, pada hari yang bersejarah ini, pempetisyen mendedikasikan sepenuh penghargaan kepada kedua ibu bapanya yang telah memberikan kasih sayang, tunjuk ajar dan sokongan kepada pempetisyen tanpa sebarang keluhan seawal dari kelahiran pempetisyen. Tanpa mereka, pempetisyen tidak mungkin akan sampai ke tahap ini. Tidak lupa juga kepada adik-beradik pempetisyen, Muhammad Amirul Ridwan, Nur Fatihah dan Nur Intan Khumaira, serta kakak iparnya, Siti Nur Diana, yang menjadi teras dan kekuatan pada pempetisyen. Pempetisyen juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada nenek, datuk dan saudara mara pempetisyen yang berada di Kampung Kimanis dan Kampung Bungawan, Sabah, atas dorongan dan doa yang diberikan kepada pempetisyen untuk menceburi bidang guaman ini. Seterusnya Yang Arif, pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Azizi bin Muhammad Sarif alias Ahmad Sarif dan Puan Izzatulina binti Jamaluddin di atas segala tunjuk ajar dan ilmu yang telah diberikan kepada pempetisyen sehingga berjaya menamatkan tempoh latihan dalam kamar dengan jayanya. Pempetisyen turut mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengajar beliau, Puan Rosita binti Abdul Kasim dan rakan-rakan peguam di Tuan Othman Hashim & Co. yang telah banyak memberikan sokongan dan didikan kepada pempetisyen. Terutamanya kepada Puan Kala Lakshmi, Encik Syukri, Kak Aziz, Kak Wan dan Kak Ena. Pempetisyen juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada seluruh warga Tuan Othman Hashim & Co. yang sentiasa memberi tunjuk ajar dan membantu pempetisyen sepanjang tempoh latihan dalam kamar. Tidak dilupakan kepada rakan-rakan pelatih dalam kamar pempetisyen yang selalu ada menceriakan hari-hari pempetisyen sepanjang latihan tersebut. Terima kasih kepada Aqua, Najwa, Mashi, Ikhwan, Hari, Ana dan Ji. Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat karib pempetisyen Yusniza, Syahirah, Adlina dan Haidah. Juga kepada rakan-rakan pempetisyen sepanjang pengajian beliau di Uniza. Terutamanya kepada Mai, Nai, Jia, Iman, Amirah, Berry, Mayang dan Sarah. Tidak dilupakan juga kepada kesemua rakan-rakan sekelas pempetisyen yang telah berjaya mengharungi tempoh 4 tahun dalam pengajian undang-undang. Terima kasih kerana sentiasa ada bersama pempetisyen di dalam keadaan yang sukar. Pempetisyen juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua guru-guru, pensyarah-pensyarah yang telah mendidik pempetisyen seawal daripada peringkat tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, tingkatan 6 sehinggalah ke ijazah sarjana muda. Tanpa para pendidik ini, pempetisyen tidak akan berjaya ke tahap ini. Tidak dilupakan juga rakan-rakan Mood Club dan rakan-rakan Kelab Orator Unit Bahasa Melayu yang banyak menyumbang dalam pembangunan dengan izin social skills pempetisyen. Kepada Muhammad Syahmi, terima kasih kerana sentiasa berada di sisi pempetisyen dalam susah dan senang serta memberikan kata-kata semangat dan dorongan kepada pempetisyen untuk terus melangkah dan berjaya dalam bidang guaman ini. Pempetisyen juga amat berterima kasih kepada peguam pengusulnya, Cik Kamal Arifin bin Abdul Majid yang sanggup meluangkan masa pada hari ini. Yang Arif, saya percaya kertas-kertas kausa yang berkaitan adalah teratur. Saya juga percaya pempetisyen adalah seorang yang layak menurut Akta Profesion Undang-Undang 1976. Saya juga percaya rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai bantahan terhadap petisyen ini. Oleh yang demikian, Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon
supaya Pempetisyen Siti Nur Akasah binti Azli diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Jawatan Kuasa Johor tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Siti Nur Akasah binti Azli untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen mencubakan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Masya Allah Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, petisyen yang ke-6 18-1782-12-2020. Silakan P6, perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Mia Livishan, Pempetisyen ke-6. Silakan M6. Izin Yang Arif, nama saya Ui Chok Jen dan saya mewakili pihak Pempetisyen Emilia Lim Yi Suen pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor telah pun diperkenalkan kepada Yang Arif sebentar tadi. Yang Arif, izinkan saya teruskan dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan. Silakan. Baik, My Lord, the background of the petitioner is as follows. Emilia Lim Yi Suen was born on the 24th March 1996 in Klang, Selangor. She is the youngest child of Mr. Sam Lim Peng Hong and Madam Tan Sao Ha. Both the petitioner's parents are present and watching the petitioner's call to the bar. The petitioner read law at Brickfields Asia College, Petaling Jaya, and the University of Essex, Colchester in the UK. She obtained her LLB in 2018. She then completed her bar professional training course at BPP University, Birmingham, and was called to the English bar at the Honourable Society of Inner Temple. The petitioner then commenced her pupillage in Messrs. Siong and Rita at Petaling Jaya under the guidance of Mr. Ong Chin Siong. Throughout her pupillage, the petitioner practiced in civil litigation and in family and construction matters. My Lord, the petitioner would like to take this opportunity to express her gratitude and heartfelt appreciation to everyone who have been part of her journey thus far. The petitioner thanks the people she has met throughout her studies, from her pre-university days to her days in the UK. And she appreciates everyone that has taught her valuable lessons and contributed to her growth in her life. The petitioner is also thankful for her fellow bar professional training course mates in Birmingham, who have helped her pull through the course and for all the joyful moments they shared in Birmingham. The petitioner also thanks her friends who supported and was there for her through thick and thin, and would like to express special thanks to those who have taken their time to watch this momentous occasion.
The petitioner would also like to express her gratitude to her colleagues and friends in Messieurs Siong and Rita for their willingness to share their knowledge and render help when she needed it. She appreciates them for making her pupillage here an experience rewarding and a fun journey altogether. The petitioner is grateful to her pupil master, Mr. Ong Chin Seong, who has imparted her with valuable advice, wisdom, and guidance in this journey for her pupillage. The petitioner dedicates this day to the people she loves, which are her dearest parents and her brother Alvin Lim Siang Yet. The petitioner thanks her father, who have worked so hard as the sole breadwinner in the family to provide her with the best education, and to her mother, who have taught her many things in life, while showering her with unconditional love. Last but not least, my Lord, the petitioner, with the grace of God, is immensely grateful for the blessings she has received throughout her journey in life. My Lord, I verily believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor, the High Court of Malaya, and that the petitioner's papers are in order, and that the relevant parties present today have no objections to this petition. And therefore, I respectfully pray that this honorable court grants an order that the petitioner be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Emilia Lim Yi Suen untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. My Lord, I pray that the petitioner be allowed to robe herself. Ya, dipersilakan. Baik, my Lord. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, Petisyen ke-7 18-1832-12-2020. Silakan P7. Kenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Dixon, Pempetisyen ke-7. Silakan M7. Dengan izin Yang Arif, saya Victoria Lai hadir untuk mengusulkan petisyen Encik Dixon. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Selangor telah pun diperkenalkan awal tadi. Yang Arif, dengan rendah diri saya memohon kebenaran untuk menyambung dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan. Sila teruskan. Terima kasih Yang Arif. May it please you, my Lord, it is with much pleasure and honor that I appear before my Lord this afternoon to move the petition of Dixon. Allow me to introduce the petitioner. The petitioner was born in Mentakap on the 29th of January 1997, the youngest child of Mr. Tong Hoi and Madam So Su Fong, who are both watching the live broadcast of these proceedings today. The petitioner received his secondary education at SMK Mentakap, after which he decided to pursue law as his chosen career. The petitioner read law at the Multimedia University Malacca, MMU, and graduated with a Bachelor of Laws degree with second-class honours in July 2020.
In October 2020, the petitioner commenced his pupillage under Mr. Lam Jia Chuan of Messrs. Lee Lam and Tan and completed his pupillage in September 2021. My Lord, on this momentous occasion, the petitioner wishes to express his utmost gratitude to his parents, Mr. Ao Tong Hoi and Madam So Su Fong, for their tender and loving care and their financial and moral support. The petitioner would also like to thank his siblings, Ao Vicky and Ao Ving Shen, for their encouragement and constant support. The petitioner acknowledges the huge role that each of his family members played in molding him into the young man that he is today. The petitioner would like to express his deepest gratitude to his pupil master, Mr. Lam Jia Chuan, for his patience and for his guidance. As a pupil of Mr. Lam Jia Chuan, the petitioner had the privilege of learning and exploring both civil litigation and conveyancing matters. The petitioner also wishes to express his gratitude to the lawyers and staff at Mrs. Lee Lam and Tan for making his time as a pupil such a meaningful and unforgettable experience. Lastly, the petitioner would like to record his thanks and appreciation to all his friends for being there for him and for making the tough times more bearable. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I also believe that all the petitioner's papers are in order and that the Attorney General's Chambers, the Bar Council and the Selangor Bar Committee have no objections to this petition. Accordingly, I pray that this Honourable Court grants an order that the petitioner be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Ao Dixon untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Much obliged, my Lord. May I seek leave from this Honourable Court for the petitioner to robe himself? Yes, dipersilakan. Much obliged. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Much obliged, Yang Arif. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada kesemua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Terima kasih. Seterusnya, ucapan dari Yang Arif Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Pertamanya, Mahkamah ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak, terutamanya daripada wakil-wakil yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, Selangor dan Johor, serta semua peguam pengusul yang telah hadir di perbicaraan kita pada petang ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada ibu bapa, keluarga, rakan-rakan para pempetisyen dan semua pihak yang sudi meluangkan masa untuk hadir secara maya bagi menyaksikan perbicaraan kita yang disiarkan secara langsung melalui sidang video. Tidak lupa juga saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih dan syabas
kepada semua tenaga pengajar, iaitu masters dan firma-firma Peguam Bela dan Peguam Cara yang telah membimbing dan mendidik Pempetisyen sehingga menjadi peguam pada petang ini. Izzati binti Zulkifli, Nurul Farihah binti Muhammad Nordin, Muhammad Akmal Faik bin Muhammad Nur, Wong Ziying, Siti Nur Akasah binti Azli, Amelia Lim Yi Suen, dan Au Dixon. May I take this opportunity to congratulate you on your admission as advocates and solicitors of the High Court of Malaya. I'm sure each and every one of you feels so relieved that the whole ceremony is over and that you have been robed to mark your admission into this noble profession. The new advocates and solicitors are not the only ones whose achievements today should be celebrated. They also celebrate the achievements of your loved ones, the good people who had sacrificed their material wealth, time, and energy to get you to this moment. A special tribute must be given to your families, particularly your parents, who, in one way or another, be it financially or otherwise, supported you and gave you their succor as you endeavored to become a lawyer. It may be fair to say your achievements are in some ways their achievements. So please take the opportunity after this ceremony to thank them for their support and their patience. Ladies and gentlemen, the bar is a demanding profession. In order to achieve success, apart from ability, strong determination and firm commitment are required. Through years of hard and dedicated work, you have achieved this milestone in your life. This is only the beginning, and there is a lot more to explore and acquire before you can call yourself a successful lawyer. As advocates and solicitors, you have a crucial role to play in maintaining the highest professional standards and in shaping the future of the Malaysian bar. It is the duty of the bar and the judiciary to uphold the rule of law, strive not only to be a good lawyer, but an outstanding one. On that note, let me conclude by congratulating all of you on your admission to the bar, and I wish you every success in your chosen career and happiness. With the hashtag stay home, stay safe, and stay healthy, mahkamah dengan ini ditangguhkan. Sekian, terima kasih. Baik, diminta